Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Besarlah harapan cikgu agar kamu semua berada dalam keadaan sihat, ceria, gembira dan bersemangat untuk bersama cikgu mengikuti pembelajaran hari ini. Sebelum kita meneruskan pembelajaran, ada baiknya cikgu memperkenalkan diri terlebih dahulu. Nama cikgu adalah Norina binti Muhammad Noor. Baiklah murid-murid, cikgu harap kamu telah bersedia dengan buku teks, buku nota dan alat tulis masing-masing. Kali ini kita akan meneroka tema terakhir daripada 4 tema dalam mata pelajaran Sains Tingkatan 3, iaitu penerokaan bumi dan angkasa lepas. Kita akan membincangkan bab 9 cuaca angkasa lepas yang terdiri daripada 2 subtopik iaitu 9.1 aktiviti matahari yang memberi kesan kepada bumi dan 9.2 cuaca angkasa. Perasan tak murid-murid? Dikala kita bangkit dari tidur setiap pagi, kita dapat menyaksikan matahari memancarkan sinarnya ke seluruh alam. Tentu kamu tahu kan, sinar matahari ini mengandungi cahaya atrak ungu. Cahaya atrak ungu inilah yang digunakan oleh tumbuhan untuk menjalankan fotosintesis bagi menghasilkan makanan. Contohnya padi. Dengan adanya matahari, padi menjalankan fotosintesis untuk menghasilkan beras. Beras inilah yang menjadikan sumber makanan kita setiap hari. Selain itu, cahaya matahari turut menghangatkan bumi dengan menyediakan suhu persekitaran yang optimum untuk pelbagai organisma meneruskan kehidupan yang sejahtera di atas muka bumi. Tentu murid-murid sedia maklum bahawa bumi merupakan satu-satunya planet yang dihuni oleh pelbagai benda hidup. Ini disebabkan bumi menerima cahaya matahari yang cukup untuk pelbagai aktiviti benda hidup serta mewujudkan iklim yang sesuai untuk kehidupan. Kita wajib bersyukur dengan nikmat anugerah Tuhan ini. Baiklah murid-murid, setelah menamatkan pembelajaran ini, kamu sepatutnya dapat melebarkan struktur matahari, menyenaraikan 7 fenomena yang berlaku di permukaan matahari, menyatakan maksud, cara pembentukan dan kepentingan magnetosfera bumi, menjelaskan maksud cuaca angkasa lepas, menyenaraikan kesan-kesan cuaca angkasa lepas terhadap bumi. Bagaimana ya rupa, bentuk dan struktur matahari? Apa pula fenomena yang berlaku di permukaan matahari? Apa itu magnetosfera? Kenapa ia penting? Bagaimana cuaca angkasa lepas memberi kesan terhadap bumi? Mungkin itu antara persoalan yang timbul di dalam pemikiran kamu semua. Jangan risau, segala kemusykilan kamu akan terjawab sebentar lagi. Adakah kamu semua sudah bersedia? Jika sudah bersedia, jom kita meneroka bersama-sama. Inilah matahari. Matahari sejenis bintang berbentuk berbola gas yang terdiri daripada gas hidrogen dan helium. Percatuman 2 atom hidrogen yang juga dikenali sebagai pelakuran nukleus berlaku di matahari membentuk 1 atom helium. Pelakuran nukleus yang berlaku secara semula jadi di matahari ini menghasilkan tenaga nuklear yang kemudiannya bertukar menjadi tenaga cahaya dan tenaga haba. Tenaga cahaya dan tenaga haba ini dipancarkan ke persekitaran matahari dan akhirnya sampai ke bumi. Mari kita lihat struktur matahari. Matahari dibahagikan kepada 3 zon, iaitu zon perolakan yang berada di lapisan paling luar, diikuti zon radiasi iaitu lapisan kedua dan teras yang merupakan lapisan paling dalam. Pada permukaan matahari, terdapatnya atmosfera matahari yang terdiri daripada korona, kromosfera dan fotosfera. Korona merupakan lapisan atmosfera matahari yang paling luar. Ia terdiri daripada gas yang sangat nipis dan membentuk cahaya putih kebiruan. Lingkaran cahaya putih ini dapat dilihat dengan jelas dari bumi semasa gerhana matahari penuh. Ia merupakan lapisan gas yang paling panas di atmosfera matahari, dengan suhu mencecah 2 juta darjah Celsius. Kromosfera pula merupakan lapisan gas di bawah korona. Kromosfera bermaksud sfera berwarna kerana ia berwarna merah terang. Kromosfera hanya dapat dilihat semasa gerhana matahari dan ketebalan gasnya adalah sekitar 5,000 km. Suhu lapisan kromosfera semakin meningkat apabila semakin menghampiri korona dan boleh mencecah sehingga 50,000 darjah Celsius. Fotosfera merupakan lapisan gas yang berat dan dapat dilihat dari bumi sebagai permukaan yang cerah. Permukaannya kelihatan berbintik-bintik dan kasar akibat perolakan gas dari bahagian teras matahari. Suhunya adalah sekitar 5,500 hingga 6,000 darjah Celsius. Nyalaan suria, prominent dan tumpuk matahari meletus dari permukaan fotosfera. Kita lihat pula fenomena yang berlaku di matahari. Terdapat 7 fenomena yang berlaku di matahari, iaitu grano, tumpuk matahari, kitar suria, semarak suria atau prominent, nyalaan suria, letingan jisim korona dan angin suria. Jika kamu ada teleskop di rumah atau di sekolah, bolehlah kamu menggunakan teleskop itu bagi memerhatikan fenomena matahari. Mari kita lihat satu persatu fenomena tersebut. Grano. Grano kelihatan berbutir dan berada pada bahagian atas zon perolakan, iaitu pada bahagian fotosfera yang terdiri daripada plasma yang sangat panas, mencecah suhu sehingga 5,800 darjah Celsius. Purata diameter grano boleh mencecah ribuan kilometer. Besar bukan? Tumpuk matahari adalah kawasan gelap yang terbentuk pada permukaan matahari seperti yang ditunjukkan di dalam gambar ini. Tumpuk matahari kelihatan gelap kerana suhunya lebih rendah berbanding kawasan di sekitarnya. Tumpuk matahari dikelilingi oleh grano dan Ia merupakan lokasi letusan yang sangat besar berlaku pada fotosfera. Ia boleh hadir secara berpasangan ataupun berkepulan dan boleh kekal di situ melebihi seminggu. Kita Suria. Kita Suria merujuk kepada aktiviti tumpuk matahari yang wujud dan lenyap setiap pusingan 11 tahun. Semarak Suria atau prominent. Ini adalah semarak Suria atau prominent. Semarak Suria adalah gas yang menyala yang berbentuk gelongan besar ataupun laju melengkung di atas tumpuk matahari. Ia boleh mencapai ketinggian beratus ribu kilometer dan boleh kekal untuk beberapa hari hingga beberapa bulan. Semarak Suria yang sangat kuat dapat mencampakkan jasad dari matahari ke angkasa lepas pada kelajuan yang sangat tinggi. Fenomena seterusnya adalah nyalaan Suria. Nyalaan Suria adalah berbentuk lajur yang terdiri daripada gas bercas yang meletus daripada matahari. Ia kerap berlaku berhampiran dengan tumpuk matahari. Ia merupakan letusan gas yang kuat dan hebat. Nyalaan Suria boleh mencapai tahap kecerahan maksimum dalam masa beberapa saat hingga beberapa minit dan kemudiannya malap selepas beberapa minit atau beberapa jam. Nyalaan Suria menyemburkan zarah gas yang bercas keluar ke angkasa lepas pada kelajuan yang tinggi. Cahaya daripada nyalaan Suria yang berkelajuan cahaya mengambil masa 8 minit untuk sampai ke bumi. Manakala zarah gas yang bercas mengambil masa beberapa puluh minit untuk sampai ke bumi. Zarah-zarah gas yang bercas ini saling bertindak balas dengan atom dan molekul dalam atmosfera bumi. Seterusnya menghasilkan peragaan cahaya yang amat mempesonakan di langit. Jaluran cahaya yang indah ini dikenali sebagai aurora. Aurora merujuk kepada fenomena cahaya terang yang terbentuk di langit pada waktu malam. Yang uniknya, aurora hanya berlaku di ruang angkasa di sekitar kutub bumi, iaitu kawasan Arktik dan Antartika. Contohnya di negara Norway, Ireland, Finland, Alaska, Kanada dan Rusia. Aurora terbagi kepada dua jenis, iaitu aurora borealis atau cahaya utara yang terbentuk di kawasan kutub utara bumi. Dan yang kedua, aurora australis atau cahaya selatan yang terbentuk di kawasan kutub selatan bumi. Ini adalah contoh-contoh aurora. Sangat cantik dan mempesonakan, bukan? Mungkin satu hari nanti kamu berpeluang untuk menyambung pelajaran ke negara-negara yang cikgu sebutkan tadi. Jangan lepaskan peluang untuk menyaksikan aurora. Letingan Gisim korona adalah berbentuk awan yang besar. Ia terdiri daripada plasma yang meletus daripada matahari dan kerap berlaku bersama dengan nyalaan suria yang besar dan kuat. Letusan ini merupakan letusan zarah gas yang bermagnet. Ia menyemburkan zarah yang bermagnet keluar ke angkasa lepas pada kelajuan yang tinggi dan kelihatan sebagai sebuah awan yang mengembang. Cuba perhatikan video ini. Zarah-zarah bermagnet ini mengambil masa lebih kurang 3 hari untuk sampai ke bumi. Seperti zarah-zarah gas bercas di dalam nyalaan suria, zarah-zarah bermagnet daripada lentingan jisim korona ini juga turut bertindak balas dengan atom dan molekul dalam atmosfera bumi untuk menghasilkan aurora. Angin suria. Angin suria ialah zarah-zarah dalam plasma seperti elektron, proton dan zarah alfa yang meletus dari matahari ke angkasa lepas. Zarah-zarah ini bergerak bersama-sama dengan kelajuan yang tinggi. Ia membawa bersama medan magnet antara planet. Kelajuan angin suria adalah supersonik dengan kelajuan antara 250 hingga 750 km sesaat. Walau bagaimanapun, kelajuan, suhu dan ketepatan angin suria boleh berubah-ubah sepanjang lintasan gerakannya. Mari kita bincangkan tentang magnetosfera bumi pula. Magnetosfera bumi merujuk kepada suatu ruang dalam angkasa lepas yang meliputi bumi, iaitu gabungan medan magnet bumi yang bertindak sebagai medan magnet utama dan medan magnet dalam ruang angkasa lepas. Magnetosfera bumi terhasil daripada interaksi medan magnet yang dibawa oleh angin suria dan medan magnet bumi. Magnetosfera bumi berubah-ubah bentuk akibat perubahan bilangan dan tenaga dalam zarah yang dibawa oleh angin suria. Ini adalah video yang menunjukkan magnetosfera bumi. Magnetosfera bumi melindungi bumi daripada kesan buruk yang disebabkan oleh zarah yang berbahaya daripada matahari atau jasad-jasad lain yang wujud dalam alam semesta. Ia berfungsi sebagai sekatan biologi melindungi hidupan di bumi daripada kesan buruk yang disebabkan oleh angin suria. Ia juga mengurangkan tekanan yang terhasil oleh angin suria terhadap atmosfera bumi. Magnetosfera bumi juga menghalang zarah-zarah pecah seperti elektron, proton dan zarah alfa yang terdapat dalam angin suria dari sampai ke bumi. Bilangan zarah-zarah bercas yang berlebihan dalam atmosfera bumi akan mengganggu sistem telekomunikasi, sistem pelayaran dan talian kuasa elektrik di bumi. Oleh itu, dengan adanya magnetosfera bumi, zara-zara bercas ini dapat dihalang memasuki atmosfera bumi secara berlebihan. Baiklah murid-murid, topik seterusnya ialah 9.2. Cuaca angkasa. Apa itu cuaca angkasa lepas? Dan apakah kesannya terhadap bumi? Jom kita bincangkan bersama-sama. Cuaca angkasa lepas ialah fenomena yang berlaku di permukaan matahari dan angkasa lepas. Fenomena yang berlaku di permukaan matahari ialah nyalaan suria, semarak suria atau prominent, tumpuk matahari dan lentingan jisim korona. Manakala fenomena yang berlaku di angkasa lepas ialah angin suria, ribut pancaran suria dan ribut geomagnet. Cikgu cadangkan dua tugasan yang boleh kamu lakukan untuk meningkatkan penguasaan topik cuaca angkasa lepas dan kesannya terhadap bumi. Tugasan pertama, bincangkan bersama rakan kamu bagaimana fenomena yang berlaku di permukaan matahari dan angkasa lepas memberikan kesan kepada bumi seperti pembentukan aurora, gangguan telekomunikasi, sistem pelayaran dan talian kuasa elektrik. Kamu boleh mencari maklumat dari pelbagai sumber seperti internet, media cetak dan media elektronik. Tugasan kedua, secara berkumpulan, cari maklumat atau data cuaca angkasa lepas melalui internet, media cetak dan media elektronik. Berdasarkan maklumat dan data-data tersebut, hubung kaitkan bilangan tumpuk matahari atau kitaran suria dengan peningkatan lentingan jisim korona dan angin suria. Bincanglah dengan guru kamu cara-cara terbaik untuk menjalankan tugasan ini. Mungkin kamu boleh mempersembahkan hasil pencarian maklumat tersebut dalam bentuk persembahan multimedia. Baiklah, data cuaca angkasa lepas yang digunakan oleh para saintis untuk meramalkan bila berlakunya lentingan jisim korona di matahari serta menentukan sebab berlakunya nyalaan suria dan lentingan jisim korona di permukaan matahari. Baiklah murid-murid, bagi menguji kefahaman kamu, mari menjawab soalan latihan pengukuhan ini. Mari kita bincangkan jawapannya. Soalan nombor 1. Kena pasti bahagian P dan Q dalam rajah di sebelah. Cuba murid-murid perhatikan. P merupakan lapisan paling luar atmosfera matahari dan kelihatan seperti gas yang nipis. Lapisan ini adalah korona. Oleh itu, P ialah korona. Lapisan Q pula kelihatan merah seperti kromosfera. Oleh itu, Q ialah kromosfera. Soalan nombor 2. Bahagian yang manakah yang dapat diperhatikan sebagai lingkaran merah semasa gerhana matahari? Kromosfera dapat dilihat semasa gerhana matahari kerana warnanya tidak secerah fotosfera. Kromosfera ialah Q. Oleh itu, jawapan untuk soalan ini ialah Q. Cuba pula jawab soalan ini. Baiklah, mari kita bincangkan jawapan bagi soalan ini. Soalan nombor 3, apakah fenomena yang berkaitan dengan kitar suria? Aktiviti tumpuk matahari wujud dan lenyap setiap pusingan 11 tahun. Kitaran ini dipanggil kitaran suria. Oleh itu, fenomena yang berkaitan dengan kitar suria ialah tumpuk matahari. Soalan nombor 4. Nyatakan 3 gangguan terhadap sistem di bumi akibat angin suria. Angin suria mengandungi zarah-zarah bercas seperti elektron, proton dan zarah alfa. Zarah-zarah bercas ini menyebabkan gangguan kepada telekomunikasi, pelayaran dan talian kuasa elektrik. Ini adalah soalan terakhir. Cuba jawab soalan ini. Jom kita bincangkan jawapannya. Soalan nombor 5. Bayangkan jika tiada magnetosfera bumi, apakah akan terjadi kepada bumi? Zarah-zarah bercas yang dibawa oleh angin suria seperti elektron, proton dan zarah alfa akan sampai ke bumi secara berlebihan. Radiasi yang berlebihan ini akan mengakibatkan kesan buruk kepada hidupan di bumi. Sistem telekomunikasi, pelayaran dan talian kuasa elektrik juga tidak dapat berfungsi. Baiklah murid-murid, kita telah membincangkan tentang struktur matahari, 7 fenomena yang berlaku di permukaan matahari, magnetosfera bumi, cara pembentukannya dan kepentingannya, cuaca angkasa lepas serta kesan cuaca angkasa lepas terhadap bumi. Jika di rumah kamu atau di sekolah mempunyai capaian internet, bolehlah kamu mencari maklumat tambahan melalui internet berkaitan topik yang dipelajari hari ini. Kamu boleh menggunakan kata kunci dalam bahasa Melayu atau bahasa Inggeris seperti yang dipaparkan semasa mencari maklumat. Contohnya, matahari, semarak suria, nyalaan suria, lentingan gising korona, ribut suria dan magnetosfera. Cikgu harap kamu semua seronok mengikuti pembelajaran hari ini. Jangan lupa untuk membuat ulang kaji. Tingkatkan motivasi diri, kuatkan semangat dan iktizam untuk terus berjuang demi sebuah kejayaan. Hingga ketemu lagi di lain waktu. Salam sayang dari Cikgu Norina. Jaga diri baik-baik ya.